ada empat perkara yang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ajar kepada kita supaya kita minta berlindung dari empat perkara ni. Satu doa yang cukup bila baca kita rasa subhanallah, doa itu sendiri touching hati kita. Empat perkara yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ajar kita, kita minta Allah lindungi kita daripada empat perkara ini. Apa empat perkara ni? Saya nak baca dan saya nak ajak sahabat-sahabat baca bersama-sama saya. Okay. Allahumma inni a'udzubika. Boleh? Sekali lagi. Allahumma inni a'udzubika min zawali ni'matik. Ya Allah, aku minta berlindung denganmu daripada hilangnya nikmat yang kau berikan padaku sekarang. Kita ada nikmat-nikmat yang sedang kita nikmati sekarang. Jadi kita minta Allah lindungi daripada hilangnya nikmat tersebut. Allahu Akbar. Allah, itu yang pertama. Allahumma inni a'udzubika min zawali ni'matik. Ya Allah, aku mohon berlindung denganmu daripada hilangnya nikmat yang ku miliki sekarang. Yang kedua. Wa a'udzubika, Allahumma inni a'udzubika min zawali ni'matik wa tahawwuli 'afiyatik. Aku minta yang kedua, wa tahawwuli 'afiyatik. Ya Allah, aku minta berlindung denganmu daripada tahawul berubah. Afiatik, kesihatan badan. Maknanya, ya Allah, aku minta berlindung denganmu daripada merubah kesihatan badan. Tengah sihat, tiba-tiba sakit, dijangkiti. Allahu Akbar, na'udzubillah, na'udzubillah. Dua, sihat itu sebahagian daripada nikmat dah yang pertama. Tapi oleh kerana nikmat sihat ini terlalu agung, pemberian yang hebat dari Allah, kita minta juga dengan Allah wa tahawwuli 'afiyatik, minta Allah lindungi kita daripada perubahan kesihatan. Wa fujaati niqmatik, yang ketiga, wa fujaati niqmatik. Ya Allah, aku mohon berlindung denganmu daripada kemurkaan, bencana yang tiba-tiba. Niqmah, niqmah ni maksudnya balas dendam, semacam dendam dari Allah. Kita langgar perintah Allah, Allahu Akbar, kita buat dosa, buat maksiat, Allah Ta'ala bagi lagi peluang pada kita. Jadi fujaati niqmatik, tiba-tiba yang datang kemurkaan Allah. Pop, aksiden, kemalangan tiba-tiba, rumah terbakar tiba-tiba, bencana yang tiba-tiba. Allahu Akbar. Ada betapa ramai orang yang sedang bergembira, yang sedang berseronok kehidupannya, pop, aksiden, meninggal. Allahu Akbar, terbakar rumah. Na'udzubillah. Itu yang ketiga. Wa fujaati niqmatik wa jami'i sakhatik. Yang keempat, wa jami'i sakhatik. Ya Allah, lindungilah diriku daripada sebarang kemurkaanmu. Ya Allah, sebarang perbuatan yang membawa kami kepada kemurkaanmu. Ya Allah, kita minta Allah lindungi kita daripada empat perkara ini. Kita sama-sama amalkan, sama-sama kita kongsi dengan sahabat-sahabat kita yang lain. Kita share, kita tag rakan-rakan kita. Bermakna kita sedang berkongsi kebaikan. Saya nak tengok di ruangan komen, sahabat-sahabat tulis amin, amin, amin ya Rabbal Alamin. Moga-moga ini menjadi doa kita yang sama-sama kita aminkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.